Okay, kalau untuk yang unknown sock, contohnya awak diberi sock yang memang macam kat belakang tu putih je semua. Okay, first thing awak kena buat during the amali, kalau soalan ni juga yang keluar, manalah tahu tiba-tiba keluar soalan lain, kita kena redor lah. Sekurang-kurangnya kita dah usaha tentang sock yang kita rasa macam susah sangat tu. Okay, faham? Susah kenapa? Susah kalau tak ada pengetahuan. Itu je. Okay, so ini adalah tiga-tiga sok kat belakang yang saya dah larutkan. Okay, nampak macam keruh. Tapi kalau keruh pun tak tahu apa benda. Betul? Ni keruh. Ha, saya tunjuk. Macam keruh. As compact tu dia ada one clear solution. Ini clear, clear, clear. Ha, satu clear, satu keruh. Okay, sebab ada dua kamera kan? Ha, nampak? Tapi still, we don't know what type of sock is that, because in a powder form, semua pun warna putih. Kalau keluar granul ke powder pun, sama juga. We don't know. Unless lah kalau dia warna biru, kita tahu dah copper tu. Dia warna hijau, kita tahu dah iron tu. Ataupun copper tu carbonate. Tahulah dua possibility. Sekarang ni memang clear, clear, clear. So what should we do adalah kita kena test dulu what is the cation present, what is the anion present. Barulah kita tahu sock dia adalah apa. Why? Because sock ni memang ionic compound. Ada metal dia, ada dia punya anion, non-metal dia. Faham? Okay, yang pertama, apa awak kena buat bila awak dapat that kind of powder salt, warna putih ke semua, you should dilute it with distilled water. Jangan pakai tap water. Why? What in the tap water? Dalam tap water ada mineral lain. So, bukannya pure. Kalau distilled water, memang ada H2O sahaja dalam dia. So, that's why you have to dilute it with distilled water. So that tak adalah mineral-mineral lain bercampur dengan awak punya again salt yang ada. Okay, so antara tiga-tiga ni kita tak tahu siapa, yang mana calcium chloride, yang mana aluminium nitrate, yang aluminium sulfate, yang mana lead to nitrate. Betul? So nak tak nak kita kena test dia. Kita kena test satu-satu. Contoh, saya tak tahulah calcium chloride yang mana, saya tak tahu ni. So memang bancuh je tadi kan. Okay, apa yang awak kena buat adalah, saya kata apa tadi, satu senggak tangan ni, satu senggak tangan ni, half from dia satu senggak tangan. Kenapa? Sebab once dia jadi precipitate, kita nak tengok what happen in the excess. Betul? Kalau precipitate pun dah banyak sejengkal macam ni, sejengkal macam ni, kalau kita nak in excess, berapa banyak pula kita nak letak sampai excess membazir? Kita nak test sahaja. So jadinya kita, nampak tak ni? Nampak lah kan? Okay, kalau ikutkan ini pun dah cukup. Okay, kalau terlebih tadi tu, improve lah next time. Okay, ini kita test dengan sodium hydroxide first. Selalunya awak akan dapat yang macam table tu kan. So jadinya follow je lah mana sodium hydroxide kita, this one. So permulaannya drop by drop. Awak punya prosedur pun kena tulis, add sodium hydroxide drop by drop. Okay, pak, tak kisahlah dia dalam nampak macam pepejal ke, nampak macam awan-awan larut ke, apa semua ke, ini namanya precipitate. Selagi not clear solution, that's why biar je macam ni. You don't have to shake it. Kalau shake, kita kacau lah dia punya formation. Tak cantik lah. Biar je macam ni. Kalau dia ada what precipitate, memang dia akan jadi. Tak perlu nak shake. Okay, so what happen in an excess? Bubuh, bubuh lagi. Bubuh, bubuh. Tak payah goncang. Bubuh, bubuh. Alah, macam mana ni? Bubuh lagi. At least lah half ataupun bawah daripada half tu. What happen to the white precipitate? What happen to the white precipitate? Still ada ke tak? Yeah. Maksudnya the white precipitate does not dissolve in excess sodium hydroxide. Tulis. Duk tengok saja. Does not dissolve in excess sodium hydroxide. Bubuhlah banyak mana pun, tak jadi apa dekat dia. Dia tak nak dissolve. So dia akan keep. Exist. Ha, bubuh lagi, bubuh lagi. Tak hilang-hilang juga. Nampak? Okay.
So agak-agak what possibility of the cation present kalau ikutkan from the confirmatory test? Dia form white precipitate but that not dissolve in excess sodium hydroxide. So agak-agak siapa? Calcium atau magnesium. So your inference should be magnesium 2 plus or calcium 2 plus is present. Okay. Ah, tulis. Prosedur dia add drop by drop. Then add excess sodium hydroxide. Betul? Okay. Observation dia white precipitate form. Yang kedua, white precipitate does not dissolve in excess sodium hydroxide. Okay. Ni does not dissolve. Nampak tu? Siap termenak-mendak lagi ha. Ni nampak ni. Kalau goncang. Tak ada apa. So tak payahlah shake it. Okay. Then tak tahu lagi siapa, magnesium atau calcium. So kita ambil lagi another test tube. Bubuh lagi sebab kita tak confirm lagi, betul? Bubuh lagi sikit. Sebab tu awak kena larutkan at least dalam 50 ml. Okay. Tadang. Test pula dengan amonia. Memang kena ikut turutan itu. Selepas sodium hydroxide, buatlah amonia. Okay. Apa yang berlaku? Letak drop by drop. What happen? Ada apa tak? Okay. Jangan sebut no reaction. We cannot see the particle colliding or not. We just can say that no change happen. No change ataupun clear solution form. No change lah, senang. Okay, no change. Bubuh lagi banyak lah, tak apa hati. Bubuh lah. Kot lah tiba-tiba muncul. Okay, bubuh lagi. Sebenarnya kalau tiga full ini pun dah excess dah ni. Sebab kita saya bubuh sikit tadi. What happen? Ada apa tak? No change juga. Okay, what is your inference? Agak-agak siapa yang exist? Calcium Ca2 plus ion present tu presentation dah ha. Okay. So agak-agak ni apa? Calcium tadi tu lah ha. Now kita tahu dah ada calcium. Sekarang kita tak tahu anion dia. So nak test macam mana? Kita ambil lagi satu. Ambil lagi dia. Awak memang akan ada satu je tau. Awak takkan diberi tiga tau. Ah, ha, bayangkan ni je satu. Awak kena test semuanya. Okay, so test lagi. Boh lagi sikit. Okay. Ah, ha, nak test dengan apa dulu? Eh, tadi dah. Acid. Okay, kita ambil. Ha, nitric acid. Tak kisah je sebenarnya. Whatever acid pun. Okay, kenapa nak kena test dengan acid dulu? Nak? To confirm the presence of carbonate ion. Okay, bila kita letak adalah beberapa titis, jadi macam ni. Maksudnya clear kan? Agak-agak carbonate atau tidak? Tak, kalau carbonate awak akan dapat apa? Effervescence. Maksudnya akan ada bubble gas form. What gas is that? Carbon dioxide. So now no effervescence, no carbon dioxide means this is not carbonate salt. Okay, senang kan? Okay, so kita letak pula kat sini. Sekarang ni dah test dengan nitric acid. Okay. Right. So, ambil lagi satu. Sama ada nak add pun tak apa. Nak ambil lagi satu pun tak apa. Kalau saya ambil lagi satu lah. Alang-alang aku ambil banyak kan? Test tube kita gunakan apa yang ada. Okay. Selalunya, kalau nak kita kantoikan chloride ataupun sulfate ataupun nitrate, itu kita abaikan sulfate atau chloride lah. Kita kena guna sesuatu yang bila react dengan awak punya salt, dia akan hasilkan insoluble salt. Sebenarnya actually your precipitate itu adalah insoluble salt. Contohlah sekarang saya tak tahu dia chloride atau sulfate. Saya test dengan barium chloride.
let's say saya ada barium chloride dengan silver nitrate. Ha, saya ambil barium chloride dulu. Test. Kalau barium chloride ni contohlah, kalau sesuatu berlaku maksudnya ini adalah sulfate. Sebab apa? Barium sulfate is insoluble salt. But now bila saya letak dia, ada apa-apa tak? Tak ada. Maksudnya ini bukan sulfate. So no barium sulfate. Barium something yang form is not barium sulfate. Okay, faham? Okay, now saya nak test pula dengan silver nitrate lah. Nak confirmkan presence of chloride. Kalau betul dia chloride, kalau chloride salt react dengan silver, saya akan dapat silver chloride which is insoluble salt. Mesti ada precipitate. Ha, kita tengok ada precipitate tak? Ha, berapa banyak dah test tube saya guna? Banyak. Sebab tu test dia kena satu-satu. Dia tak boleh campur-campur. Okay. Okay, dapat apa? Macam gitu. Dapat white? White precipitate. So this precipitate is insoluble salt which is silver chloride. Okay, boleh faham? Okay, now okay, saya tahulah sekarang salt given to me adalah tadi apa? Kation dia? Calcium. Anion dia? Chloride. So salt ini adalah calcium chloride. Faham? Itu je sebenarnya. Nampak? Nampak tak? Awak kena bermula dengan dilutkan dia supaya awak nak test dengan banyak kali. Okay, dilutkan dia. Dan awak memang letak sikit je supaya kita nak test in excess senang. Okay, tak perlulah awak nak memenuhkan sampai full of the test tube. Okay, next apa lagi? Each reagent satu test tube. Boleh? Each reagent satu test tube. One observation, one inference. Faham? Faham eh? So, untuk yang aluminium dengan, mestilah antara dua ni kan? Contohlah, soalan. Kadang-kadang keluar essay. You are given aluminium 2 beaker containing salt and you have to differentiate between aluminium and lead. Mana satu? Which is which? So, apa yang kita kena buat adalah sama ada awak nak go through terus dengan sodium hydroxide and ammonia, tapi awak akan dapat observation yang sama, still inference yang sama, probability yang sama. Okay, possibility ke probability? Boleh je kan, kan? Keberangkalian dan kemungkinan sama. Okay, so nak confirmkan, you have to use special reagent kita panggil sebagai potassium iodide. Okay, mana potassium iodide? Contohnya, potassium iodide. Sebenarnya kalau nak test ni, confirmatory test ni adalah kita sebenarnya mengkantoikan presence of that cation dengan formation of insoluble salt. Sebenarnya awak memang guna double decomposition reaction punya concept. So awak kena tahulah, nitrate salt, adakah nitrate salt yang soluble? Insoluble? Tak ada, semua soluble. Sebab tu kita guna brown ring for that one. Okay, kalau sulfate salt, apa yang insoluble? Betul? Kalau nitrate, kalau chloride salt, apa yang insoluble? So apa yang diberi dekat awak, awak guna supaya bila awak buat double decomposition, ada precipitate yang terbentuk. Macam tu. Okay, so ini saya tak tahu aluminium atau lead, so saya test dengan potassium iodide. Okay, agak-agak apa yang awak punya, apa awak punya kalau white lead salt yang ada precipitate? Lead iodide. Kita guna potassium iodide. So kalau lead iodide form, awak akan dapat color yellow color. Aku pun dah macam Farah Ashikin tadi. Dia macam ni dia. Jangan. Nanti aku kena cut lah tu dalam video tu. Jarang sosat. Okay. Okay,
kalau awak tengok with your own eyes pun lagi cantik kan. Okay, ni nampak, nampak. Macam tu aku orang tulis observation, baru nak tulis dulu. Okay, so maksudnya ini adalah aluminium. Lead nitrate. Sebab kita guna potassium iodide to form lead to iodide. Ha, lead to iodide. Kenapa? Lead ada berapa jenis oxidation number? Kenapa saya keep saying lead to, lead to? Maksudnya mesti ada oxidation number yang lain. What is the other oxidation number for lead? 6, 7, 8, 9. Main sedap je. 4. Tulis. Kita ada iron, kita ada lead 2, ada lead 4. 3, 2, 5. Semua ada. Kenapa tak sebut 1, 2, 3 sampai 10? Okay. So another one adalah aluminium sulfate. So, kita tengok sulfate pula. Best ni, test-test ni. So ini aluminium sulfate kan? Kita tengok betul tak? Kalau nak test sulfate, kita kena guna barium chloride. Supaya barium sulfate form. Maksudnya sulfate ion present lah. Barium sulfate is an insoluble salt. So nampak tak? Macam tu. Okay, boleh? White precipitate. Okay, apa tu precipitate actually? Cikgu, yang ni precipitate ke? Yang tu precipitate ke? Yes, as long as you don't get clear solution. Clear solution adalah see-through. Maksudnya that clear solution macam ni. Awak letak kat sini, awak boleh nampak orang kat depan. Itu clear solution, means soluble. Whatever color of that solution. Contohnya copper to sulfate solution. Color apa? Biru but clear, is it? Okay, so itulah. Alright, faham dah sekarang macam mana, apa itu maksudnya confirmatory test. Kalau dalam amali, you will get unknown salt. Awak yang kena cari K-ion dia dengan N-ion dia. Kalau dalam exam paper, somehow dia memang dia akan kena bagilah. Macam mana pula dia tak bagi kan? Tapi dia nak tengok awak punya inference dan observation. Selalunya describe lah. Describe. Tapi kalau planning, tak apa. Dia nak tengok prosedur. Faham? Dia tengok prosedur dan reagent yang awak provide dalam material dengan apparatus. Maksudnya apa? Semua paper boleh masuk. Yang penting awak ada pengetahuan. Contohnya awak ada salt X. Okay, salt X kalau test dengan sodium hydroxide dapat white precipitate. Awak dah tahu dah 5 kebarangkalian dia. Mg2+, Ca2+ dengan zap tu betul. Tiba-tiba dissolve, the white precipitate dissolve in excess sodium hydroxide. Okay, zap, confirm dah. Antara zinc, aluminium dengan lead, betul. Okay, next kita ambil lagi salt tu, kita test dengan ammonia. Dapat juga white precipitate. Okay, dah jadi 4 kemungkinan. Mg2+ dengan zap yang tadi tu. Tiba-tiba test hilang lagi. Maksudnya apa yang hilang? White precipitate dissolve in excess ammonia. Siapa? Zinc. So confirm lah. Untuk zinc dengan kalsium, okay. Sebabnya in sodium hydroxide, dia punya properties tu lain dengan ammonia. Sini yang samanya adalah form white precipitate lah. In excess tu yang lain. Tapi bila when it comes to aluminium and lead, you kena ada another reagent which is potassium iodide. Okay, boleh? Pernah tengok copper 2+ dengan ammonia? Tak pernah kan? Okay, minggu depan kalau kita ada masa lapang, kita akan buat. Sebab biru ni akan go through lagi benda ni. Apa? Okay dah.